Tapi ada orang kadang-kadang Allahu Akbar Rezeki ada tapi dia kata apa? Tak sampai seru lagi nak ke Mekah Bukan duit tak ada, duit ada Istirahat tu ada, masa pun ada Tapi tak ada hidayah nak sampai ke Mekah Sampai dia kata apa? Tak ada seru nak ke Mekah lagi Seru apa tak tahu Tapi melancung-melancung ke Australia Tiga-tiga pagali dah Ada seru pula punya hidup lurus kepada Allah Azza wa Jalla. Patutlah kita dalam hidup ini kita minta kelurusan kepada Allah siang malam kita minta. Sekurang-kurangnya kalau tuan-tuan dapat ingatkan balik secara penuh keinsafan, dua tempat kita minta kepada Allah dalam kita bersolat. Pertama, selepas kita membaca ucap takbiratul ihram kita baca dalam satu ayat inna salati wan nusuki wamahaya wamamati lillahi rabbil alamin aysha subuh zuhur asar, maghrib sual sema sunat qiyam tahajud, duha semua kita baca kita ungkap kalimah sembahyangku ya Allah ibadatku ya Allah hidupku dan matiku kanamu ya Allah ucapan kita tak cukup yang itu. Dalam tahiyat, dalam kita baca fatihah, bermula dengan Alhamdulillah, kita akan baca kalimah tadi lah, sebut dah tadi, Ihdina siratal mustaqim. Ya Tuhan kami, tunjukkan kepada kami jalan yang betul, jalan yang lurus, jalan yang benar, mana jalan apa tu? Jalan ilmu, jalan iman, jalan Islam, jalan ke syurga mu, Ya Allah. Jalan pahala. Kita minta dalam solat maghrib, isyak kejap lagi. Paling kurang, kita akan minta pada Allah tiap hari 17 kali sehari sepala. Itu paling kurang lah. Itu yang jaga semuanya wajib 17 kali. Kalau dah buat ibadat, sunat, dari maksud yang lain dengan kita buat qabliyah ba'diyah, pasti lebih 17 kali, puluhan kali. ungkapan apa? Ihdinas siratal Ya Tuhan kami, tunjuklah kepada kami jalan yang lurus benar jalan ke syurga jalan ilmu jalan pahala jalan keradaan tuan-tuan ini ucapan kita soalnya perasaan ke tidak makna yang kita baca itu wallahualam boleh jadi kalau kita perasaan apa kita ucapkan kita akan insaf aku ni minta dengan Allah malam siang jalan kebaikan jalan ke syurga jalan ilmu, jalan iman, tapi mengapa aku tiba-tiba melencong Tersasar, aku ha, tak tanya balik. Jadi ada something wrong tak kenalah. Jadi kita nak kena muhasabah kembali. Kita kena check balik, semak balik di mana kesalahan, kesilapan kita sebenarnya. Mesti ada tempat kita buat silap dalam hidup ini. Batullah tuan-tuan saya sebut secara mudah lah memang tak nak payah-payah pun ceramah ni payah-payah orang tak pernah faham yeah. mudah-mudah je dah kita ceramah tak panjang dah sekeluar apa ni ke 10 tak larat sekeluar 10 tuan-tuan eh? sepanjang syak kata sepanjang syak mantap lama lah syak 8.45 boleh berhenti lah kun. tak apalah kita sambunglah sikit sampai pukul 9 lebih boleh boleh tuan-tuan eh? saya larat Sebenti belum pukul 9 Kalau tak larat Saya tambah setengah jam lagi ha, Itu tak ada anak Tuan-tuan sekalian sabar sekejap Sebab ceramah ni Dia macam tu lah Bukan semua orang boleh duduk lama-lama pun Sebab Bila ceramah ni Penceramah tak boleh relak atas khusi Boleh bergerak kaki Boleh belonjur ke bawah Tak ada apa salah kaki saya tak lengok yang masalah tuan-tuan lah. -tuan, kejap teh awal kejap teh akhir kejap gosok lutut kejap pegang ibu jari kaki belonjo kejap cari dinding kejap cari tiang sebab lenguh betul tak lah tuan-tuan ya waktu ni memang begitulah sifat kita letih lenguh sabarlah yang boleh belonjo tak ada masalah yang nak bersandar tak ada masalah yang penting tidur sudahlah. Baik. Tuan-tuan, dia beginilah. Bila sebut macam tadi, bukanlah saya nak sebut kepada tuan-tuan, kepada saya sebenarnya. Yang bercakap saya dan saya tahu di mana saya dalam konteks yang saya ada. Di mana kesilapan, kesalahan saya, kelemahan saya. Bahawa kita sebagai manusia ini, Allah beri peringatan kepada kita wa dhakir fa inna dhikra mu'minin surah al zariyat 55 beri peringatan kata Allah beri peringatan beri nasihat kenapa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin kan nasihat itu beri manfaat pada orang beriman siapa nak berubah hidupnya ke arah kebaikan dia akan dengar siapa nak ubah hidup ke arah keimanan dia akan patuhi Siapa Nabi hidup yang Allah rata Dia akan cuba buat apa yang dia buat Inilah orang beriman Dan kita nak Sebab kita tidak nak Sampai satu tahap dalam hidup ini Kita kecewa Yang kita nak ialah kegembiraan Bila sampai masa depan Allah nanti Allah beri kita amal dengan tangan kanan bukan kiri Bila Allah beri kita amal masing-masing Buku amal kita Iqra' kitabak Kafa binafsikal yawma alaika hasibah Allah beri amal masing-masing dengan suratan amal masing-masing Allah beri menggembirakan kita selamat kita daripada bencana akhirat yang kita tak nak Allah beri dengan tidak redanya dengan kiri dihomban ke neraka wala azabillah kita nak sekarang lah masanya kita nak mencari titik-titik kemuliaan hidup untuk kita sampai ke akhirat dengan selamat dunia tak selama kita pijak bumi tak selama kita pijak, langit tak selama kita junjung. Yang kita junjung pijak hari ini, besok kita mungkin tak junjung dah. Tak junjung dah besok kita tak tahu. Besok berjadi kita dah tak ada di atas bumi Allah ni. Maksudnya mati. Kalau tidak saya lewat lagi, tuan-tuan awal pada saya. Boleh jadilah. Ataupun saya kemudian, tuan-tuan lebih dulu. Ataupun saya mati lambat lagi tuan tuan pergi awal contohnya Contoh Ustaz tak nak mati nampak eh? Ya <laughs> yeah. Tuan tuan Bukan bergurau tu Mungkin saya lebih awal pergi Tuan tuan Allah bagi ruang lagi untuk teruskan hidup Itu kenyataan Sebab malam ni dalam keadaan nampak sihat Mungkin besok dah tak ada Sebab kita di bawah kuasa Allah Subhanahu wa taala dia penentu kepada kita punya perjalanan kita bergerak kita bangun duduk berjalan senyum ketawa dengan anak isteri boleh ke mana-mana semuanya di bawah kawalan siapa Allah Subhanahu wa taala saya sering guna perkataan yang mudah untuk difahami remote control kita di tangan Tuhan remote control surau ini kita ada ni aircon ada remote control Kipas-kipas ni pasti ada remote control ni. Nak rendahkan, nak volumekan, nak tinggi macam mana? Kita pegang remote. Mungkin imam pegang, mungkin pengungsi pegang. Bila dia offkan kipas, kipas berhenti. Dia onkan lagi Sebab remote ada di tangan dia. Dan kita kena faham. Dalam hidup kita sebagai makhluk ini yang pegang remote control Allah SWT. Dia onkan saja kita boleh berjalan, bangun, duduk, bercakap, berbicara, senyum, ketawa, makan, minum. Bila Allah offkan saja, Allah offkan saja tengah bercakap, habis tamat riwayat. Tengah berjalan, habis tamat riwayat. Tengah bersantai dengan keluarga, tamat riwayat. Bila Allah offkan, jika begitu sifatnya, takkah kita rasa takut bimbang? Bukan soal takut mati, kita bimbang takut persiapan kita di mana kita dengan ilmu dengan amal dengan kebaikan pahala di mana di mana kita sebab perhitungan dengan Allah nanti tentang ilmu tentang amal tentang iman kita siapa tuhan kamu siapa rasul kamu apa kitab kamu apa agama kamu semuanya adalah iman amal dan amal dan iman kita. Marabuka siapa Tuhan kamu? Ma nabiyuka siapa Rasul kamu? Nabi kamu hi manusia. Ma kita buka apa kitab pegang kamu masa hidup? Ma diluka apa agama kamu sehidup, hidup? kamu hidup? Empat soalan. Ada bocor dah awal, awal. Siapa Tuhan kamu? Rasul kamu? Kitab kamu? Dan agama kamu? Yang jawab semua itu adalah amalan kita. Yang jawab Allah Tuhanku, Muhammad Rasulku, Al-Quran, Kitabku, Islam, Agamaku di alam barzakh. Bukan mulut kita lagi dah. Yang jawab adalah amalan kita, keimanan kita, amal salah kita kita bawa. Cahaya ilmu yang ada dalam jantung hati kita. Amal salah yang kita bawa sampai kita mati. Itulah jawab jawapan akan lahir. Dengan tegas Tanpa syakwa sangka lagi Allah Tuhanku Sebab so, masa hidup memang dia bertuhankan Allah Dia jauh dan tegas Kita bukan dia tu orang lain kita lah Punya dia tu jauh sangat kan Kita Nak lebih dekat saya Tuan-tuan sama lah Lebih dekat kita Allah Tuhanku jawab dalam alam barzakh. Sebab so, apa Allah Tuhanku? Sebab masa hidup memang dipertuhankan Allah. Perintah Allah dia tunaikan Solat-solat dia tak pernah tinggalkan Azan kumandang, dia datang tunaikan Apa yang Allah perintah dia tunaikan Apa larang dia tinggalkan Sebab dia benar-benar bertuhankan Allah subhanahu wa ta'ala Daripada awal dia keluar perut mak dia sampai dia mati Allah di Kerja-kerja ibadat kerana Allah dia solat, dia semayang, dia berpuasa, dia berzikir, bertasbih, buat apa ibadat? lillahi ta'ala. Dan dia faham. Apa Allah larang, dia jauhi. Allah suruh, dia patuhi. Betul lah tu. Bila sampai di alam masyarak, ditanya malaikat, siapa Tuhan kamu? Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Tegas. Penuh dengan ketegasan. Tak berganjak kalimah Allah Tuhanku. Siapa Rasul kamu? Jawapan daripada si mati kita, lagu orang, orang kita. Muhammad Rasuli, Muhammad utusan Allah buatku. Nabi Muhammad adalah utusan Allah buatku. Betul. Masa hidup dan masa hidup dahulu Dia cintakan Rasulullah SAW. Selawat tak pernah putus di bibirnya. Dia amalkan apa Nabi ajar. Dia buat apa Nabi suruh. Dia baca hadis Nabi dan belajar tentang hukum hakam agama daripada hadis Nabi Sallam. Dia tunaikan apa Nabi ajar dalam kontak ibadat. Dengan Nabi tak putus kasih cinta sayang Selawat memanjang Ziarah bahkan Nabi kukumah Contohnya Maknanya Dengan Nabi dia tak putus kasih Walaupun tak tengok wajah Nabi Walaupun sehari Tapi amalan-amalan agama dia belajar Bagi Nabi suruh dia buat Itulah kita yang kita nak tuan-tuan bila tanya oleh Allah, oleh malaikat, muka nakir dalam kubur, apa agama kamu? Islam agama Al-Islamu dini, tegas jawab. Islam agama. Memang semasa sepanjang hidup puluhan tahun dahulu Islam sentiasa dalam jantung hatinya. Dia ikut ajaran Islam totally. Dia patuhi perintah Islam totally secara total. Dia tak ada nak bersungut tentang Islam yang susah, payah, Salat dia menyusahkan, agama menyusahkan, puasa meletihkan. Tak ada. Sebab Islam suruh dia buat Ini kewajipan agama ditunaikan Dipegang Islam sampai kepada ujungnya Apa dia? La ilaha illallah Meninggalkan kalimah syahadah Ya yeah. Dan bila ditanya kepada apa Kitab pegangan masa hidup dahulu Kitab pegangan apa? Kitab apa? Jawapan tegas Al-Quranu kitabi Mereka bukanlah yang tanya kita jawab Al-Quran kitabku Ia ya benar Sepanjang hidupnya Kitab yang dia sentiasa menelaah, Yang dia pegang Yang dia rapati Tak tinggal bacaan Al-Quranul Karim Ayat ke demi ayat Surah ke surah Daripada juzuk ke juzuk Daripada awal hidup sampai ke mati Bibik pegang dengan kalimah-kalimah suci Pada Allah subhanahu wa ta'ala Bahkan bukan baca saja dia faham Quran itu apa kandungan maknanya. Suruhan Allah dalam Quran apa benda ditunaikan. Quran menjadi teman setia dia. Malam ke siang, siang ke malam. Tak baca banyak sikit, tak sikit banyak dia baca. Sehingga Al-Quran menjadi kitab utama baginya. Tak buka Quran setiap hari rasa susah hati. Tak baca Quran dua hari, oh rasa dunia gelap, tak rasa tak baca Quran sekali, tak baca Quran dah dua hari. Dunia rasa gelap bagi dia. Menyebabkan pagi Quran, malam Quran, petang Quran. Bibirnya basah dengan ayat Allah. Tak ingat semua ayat pun, dia hafal apa yang dia patut hafal. Contohnya, bukan setakat baca. Dia memahami Quran, suruh berita Tuan-tuan, ini semua proses-proses kita lalui sebab kita nak sampai ke tahap itu di padang dalam kubur bukan pada masyarakat lagi ni cerita di cerita kubur baru ni cerita kubur alam macam jauh lagi cerita alam barzakh setelah kita mati sahaja saat kita mula dikebumikan oleh orang yang kebumikan kita ketika itulah datanglah persoalan tadi, siapa Tuhan kamu apa agama kamu, siapa rasul kamu apa kitab yang kau pegang selama ini, tuan-tuan kita bercakap ini benda yang pasti ini bukan khayalan. Ini benda yang real berdasarkan hadis Nabi Nabi sampaikan hal ini kepada kita. Baik. Maka muasabah yang pertama kita pada malam ini ialah kita nak betulkan kita punya perjalanan agama ini. Tuan-tuan sekalian, agama ini Islamlah agama kita. Satu agama yang tidak pernah memberikan kita kepayahan dan kesusahan sebenarnya. Patutlah kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita beragama dengan agama Islam. Kita lahir dalam suasana bersama dengan Islam. Dan kita meyakini nikmat beragama Islam itu. Satu rezeki, satu nikmat yang bukan kepala. Dan kita melihat kacamata Islam, kacamata yang cukup sempurna tak ada yang susahkan kita. Yang kita susah payah kerana nafsu. Itu saja tuan-tuan. Yang kita susah payah ni, nafsu bukan Islam. Islam tak menyusah kita. Sebab kalau tengok tuan dan rukun Islam yang lima. Ini satu benda yang saya bawa cerita kepada tuan-tuan oleh kerana saya nak cakap benda yang agak dekat dengan saya yang berbaki penceramah tetap bulanan Akan bercakap dalam tajuk masing-masing Kitab masing-masing Izinkan -masing saya bercakap benda yang dekat dengan saya Nak bawa supaya tuan-tuan nampak pencerahannya Saya nampak pencerahannya Bagi tengok dalam Islam Dalam Islam ada rukun-rukun dia Daripada syahadah Sampai kepada Buat haji Lima rukun itulah Daripada syahadah solat Kemudian kita berpuasa Kita berzakat kita apa ini, buat haji. Lima itulah tuan-tuan sekalian. Daripada kita bersyahadat. Puasa, solat, berzakat dan haji. Kalau tuan-tuan renung balik tentang perintah, perintah Islam tadi. Lima rukun tadi. Yang nabi sebut bunyal islamu ala khamsin. Terbina Islam atau lima rukun tadi. Siapa yang boleh kata ianya sesuatu menyusahkan. Siapa berani kata? Kau semua ka orang Islam menyusahkan. Jadikan aku susah, payah, metak sonu, aku jadi sempit hidup ini. Tuan-tuan, demi Allah. Kita nak hidup suasana menyatakan kepada Allah, Ya Allah, engkau perintahkan kami, engkau suruhlah kami dalam apa situasi agama, semuanya tidak susah. Bukan satu bebanan. Allah perintah kita supaya bersyahadah. Dengan syahadah itu, kita akan buka pintu syurga insyaAllah. Dengan syahadah, kita sedang buka pintu syurga. Alhamdulillah. Dengan syahadah, kita bawa hidup ke arah jalan iman insyaAllah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Bahkan kita bukan ucap sekali kita tajdidkan, renewkan ucapan itu setiap hari. Dalam solat kita baca tak? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Pagi, petang, malam, siang tengok sebab itu jalan ke syurga. Kunci syurga syahadahlah. lah. Patut orang yang tidak muslim, yang tidak Islam non muslim, dia tak ada ke syurga tu. Dia tak bawa ke syurga sebab dia tak ada syahadah. Maka kuncinya ialah ke jalan yang lain pada ke jalan tidak syurga lah alam Allah Maha mengetahui nampak tak susah yang keduanya adalah solat itu sendiri bila Allah perintahkan solat inna solata kanat ala almu'minina kitaban mawquta Sembahyang Allah wajibkan jam-jam pada jam-jam tertentu. Allah wajibkan solat isyak pada waktunya. Subuh pada jamnya. Asar, zuhur pada waktu Allah tentukan. Dan Allah jadikan solat itu dalam keadaan begitu sempurna. Daripada jam ke jam. Lima waktu saya semalam. Apa yang susahnya? Apakah dengan solat mengambil masa kita sampai kita tak boleh buat kerja? Nak berniaga tak boleh? Nak melancong tak boleh? Nak urus ada macam tu ke? Oh kerana solat waktu ni aku tak boleh berniaga. Berniaga rugi terus, tak untung pun. So apa? Kerana solat. Ada tuan-tuan. Serius tanya tuan-tuan ni. Nak marah bukan nak marah ni. Serius. Nak bukan nak marah ustaz, bukan marah pun. Kita fikir balik. Allah jadikan sembahyang tempoh yang cukup sesuai dengan keperluan kehidupan kita. Tak jejaskan urusan harta, urusan pejabat, urusan perniagaan tak jejaskan. Sebab Allah minta solat kita pada tempoh-tempoh tertentu. Bukan masa kita panjang pun. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha sampai hujung sebayang. Isyak 10 minit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha sampai hujung solat. Assalamualaikum. Zuhur. Suku jam 1 minit saja. Dah habis solat, teruskanlah. Urusan dunia, anak pinak, urusan harta benda, pekerjaan. Tetapi ada orang yang berpandangan solat ni memayahkan sebab tak solat. Berkumandang azan zuhur asar dia tak peduli. Yang berniaga, berniaga yang santai-santai. Apa makna tu? Sebab dia rasa solat membebankan, menyusahkan. Sakit jiwa orang macam ni. Mati jiwa orang macam ni. Mati dah jiwanya. Dia hidup tapi jiwa dah mati. Hati dah mati. Ni kita takut tuan-tuan. Jadi tengok bab solat saja tak menyusahkan bahkan kalau ikut hukum fiqah lagilah memberikan kita rezeki rezeki macam mana orang musafir boleh qasa dan jama itu rezeki belaka tu kita musafir lebih dua marhala sekitar 87 90 km lah katakan itulah angkanya lebih kurang macam itulah dah boleh dah jama dua waktu satu dalam satu time boleh qasa yang 42 subhanallah al -azim. Tak ada bebanan Musafirlah ke mana Yang penting bukan bebanan kepada kita Solat di mana Nak solat tajak takut tubang Tak ada masalah Tapi jalan tak ada masalah Tak tur cari masjid suruh nak solat Maknanya Allah berikan suatu perintah yang cukup mudah dilakukan dan bila hati sakit jiwa mati susah belaka ini kita paling takut Allah tidak pernah menyaksa batin manusia. Allah tak pernah seksa jasad manusia tidak pernah sebab Allah sifatnya latifun bi'ibadi. Allah itu Maha lembut penyantun pada hamba-hambanya. Allah santuni kita dengan begitu sekali tuan-tuan. Kalau kita renung balik santun Allah santun Allah kepada kita ni cukup kalau saya sebut tuan-tuan malam ini kita berdosa banyak mana kita berdosa Allah banyak mana sampai buih macam buih lautan Allah boleh terima kita balik kita berdosa sampai macam buih lautan banyak-banyak dosa kita Allah boleh terima kita kembali atau tidak Allah sebut Quran mengasih Nabi ibadi anni anal ghafur rahi khabar kepada hamba-Ku semua aku kata Allah Tuhan yang Maha Pengampun lagi maha penyayang. Datanglah engkau dengan dosa sampai kata Nabi. Dosa kamu ni sampai hujung langit. Mana banyak sangat dosa kita ni. Macam buih di lautan. Dosa. Tetap Allah kata kepada kita. Akulah Tuhan yang maha pengampun. Wa anibu ila rabbikum. Kembali kepada Tuhan kamu. Ya ayuhal lazina amanu tubu ila Allahi umar iman. Taubatlah. Aku terima doa doa kamu tengok tengok tuan-tuan jadi kita boleh sebut dalam bahasa mudah santunan Allah dengan kita terlalu berhebat Allah terima hambanya yang dosa belah siang Allah terima keampunan pada malam hari yang buat dosa malam hari Allah terima ampun siang hari Allah tak pernah tutup minta obat kepada kita sekarang bila-bila masa saja dengan syarat ada syarat dia jangan sampai nyawa dihalkom sudah Ha, kalau nyawa di halkum, baru nak taubat, no. Mereka tutup pintu taubat, Allah tak terima lagi. Ni, belumnya di halkum. Inna yaqbalu taubat al-abdi ma lam yugharir. Allah tak akan, Allah terima taubat, kira-kira nyawa belum di halkum. Mana belum nazak lah. Belum nazak, Allah terima. Tengah dekat hospital. Tengah keadaan boleh lagi lah bersuara ke atau peringatan baik-baik. Kata hospital, minta ampun. Allah terima. Walaupun sebayang atas katil hospital sekalipun. Istighfar taubatlah banyak-banyak. Allahu Akbar tuan-tuan. Ini merupakan satu nikmat besar pada kita. Satu rezeki yang paling besar. Kita boleh kata apa dah tuan-tuan? Santunan Allah kepada hambanya. Hebat sekali. Bahkan dalam satu hadis Nabi sebut. Allah menanti-nanti siapa yang taubat di kalang kita. Allah tunggu Allah menanti siapa yang nak Taubatkan kita, Allah tunggu untuk terima Taubat kita yang kita lafazkan itu Contoh tuan, tuan sekalian Baik, itu contoh solat Kemudian kita ada satu lagi amal yang Dekat kita, puasa Saya tak, tak nak Bincang detail puasa ni, tapi nak ambil Rumusannya Apabila Allah perintah berpuasa Bukan bebanan sampai mencacatkan badan kita. Meletih sampai mati. Tak ada. Ibadat puasa jadikan jiwa kita makin murni. Pahala menanti. Walaupun letih, penat berpuasa tak pernah mematikan jasad kita. Bahkan hidupkan roh kita. Pahala dan sopai. Tuan-tuan kita maklum kita baru habis syawal. Baru syawal, baru habis bulan 9, syawal bulan, 8, syawal bulan 10. 11 Zulqadah, 12 bulan Zulijjah. Baru saja. Tuan-tuan pun, Alhamdulillah, sempurna dengan bulan Ramadan. Dan puasa bukan satu yang menjadikan kita kehilangan kekuatan dan kehilangan segala tidak. Santun Allah dengan puasa untuk kebaikan kita. Bahkan Allah tidak mengintah, tidak perintah berpuasa sampai lima 6 bulan. Allah hanya perintah berpuasa bulan Ramadan. Yang wajiblah, yang sunat itu bukan satu kewajipan. Tapi kita buatlah tapi yang wajib sekali dalam setahun namanya Ramadan. Bukan tiga bulan, enam bulan contohnya. Bukan bebanan. Dan pulangan puasa itu untuk kita. Pahalanya, rahmat, reda macam-macam menanti. Tapi kalau siapa yang kata puasa menekan, menyusahkan sehingga menjadi terpaksa dia meletih macam-macam. Ini semua orang yang telah mati hati dan jiwa. Sakit jiwanya, sakit hatinya. Ini kita paling takut. Allah perintah kita berzakat. Amalan berzakat sesuai dengan perintah Allah dalam Quran. Khudh min amwalihim sadaqah. Tutahhiruhum wa tuzakim biya. Ambil pada mereka harta pada mereka. Sedekah dengan masuk zakat. Apa tujuannya? Bukan Allah memeras harta kita. Bukan Allah nak peraskan harta kita. Kita bekerja malam saya. Tiba Allah nak minta tak? Allah minta kita Zakat harta sebab apa? Untuk penyucian Kehalalan harta kita sendiri Kita makin berkat Makin Allah reda Sebab Berzakat makna kita Memberi hak pada orang lain Yang kelaparan Yang tak Mungkin dan asnaf tulah Ini proses Allah tak berhajar kepada harta benda kita Kita bayar Dua setengah patuh sekali setahun Bukan untuk Allah Azza wa Jalla Allah bukan ada account bank kumpul semua harta manusia. Oh aku kaya tak. Semuanya untuk pulangan kepada kita sendiri. Harta makin bersih, jiwa makin tenang, rezeki makin berkat. Pulangan kepada kita. So Allah tidak berhajat kepada harta hambaNya. Allah bukan sifatnya berhajat kepada hak-hak manusia yang mereka ada. Baik harta, baik apa saja. ke dalam Quran Allah sebut satu ayat dalam surah Az Zariyat ayat lima puluh tujuh. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رَزُقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ Az-Zariyat Az-Zariyat di murid tujuh Allah kata apa Manusia Aku puyentah beribadat badak berlaku Aku tak berhajat daripada mereka kata Allah Walaupun sedikit makanan Tak payah, Aku bukan hajat pada mereka walaupun seteguk air Walaupun harta mereka ada Aku tak berhajat kata Allah Sebab Allah maha kaya pada semua itu. Dia lah pemilik yang sepenuhnya bahkan kita dapat pun daripada dia baik harta, makan, minum dan seumpamanya. Itu semua kenyataan. Tapi ada orang kadang-kadang bila bab harta ni kedekut tak pasal. Nak infak derma tabung masjid fikir enam belas kali. Tengok tabung berjalan, demam dia. Silap datang malam. Dia kata apa? Silap datang malam. Sebab apa? Sebab tabung berjalan. Tengok tak berjalan Contohnya Bukan orang sini Belah-belah suara utama naiklah Tuan-tuan Kedekut Bakhil Nak menyumbang infak 1 ringgit, 2 ringgit Dalam tabung masjid Untuk tujuan masjid Bina Apa tujuan lah Dalam maksud Nak nak, bis, nak besarkan Nak tukar kipas baru Nak tukar kapal baru Kadang-kadang kita merasakan Hak aku Duit aku Kenapa nak sumbang pada orang Kenapa nak bagi kepada orang Ini akhlak yang tak betul Sedangkan nikmat rezeki anda walaupun sepuluh sen milik Allah Subhanahu wa taala Allah Tuhan yang pemberi kalau Tuhan yang pemberi Allah azza anda bekerja atas nikmat dia nikmat sihat kalau tak sihat tak boleh buat kerja nikmat masa Allah beri kalau masa tak ada sakit manja duit tak masuk jadi siapa pemunca pemunya harta Allah azza kita dapat harta di atas nikmat Allah beri Syukurlah kepada Allah. Sebab itulah infa menyumbang untuk bersihkan hati dan ji, jiwa. Pemurah kita tengok bantuan, tengok orang perlu dibantu, holor. Tengok tabung surau, holor. Tengok tabung yatim, holor. Tengok tabung miskin, holor. Tengok tempat untuk minta bantuan, kita pun beri. Soal sikit banyak itu soal yang kedua. Soal banyak sikit itu soal kedua, tapi soal memberi. Banyak punya sikit pun ya yang tak ya kedekut itu masalahnya banyak pun ya sikit pun alhamdulillah tapi kedekut dan bakhil sifat yang diharamkan agama kita Allah haramkan sifat macam tu. sebab apa kamu ambil rezeki aku aku beri tapi tiba kedekut zakat tak nak bayar infak pun tak nak apa cerita ni jadi benda macam ni penyakit besar kepada kita tuan-tuan penyakit besar kepada kita kadang-kadang sebab itulah kita cuba nak harmonikan sebab kaitkan hati ni kita nak beri hati macam itulah hati yang mudah beramal hati yang mudah buat kebaikan mudah semudah-mudahnya dengar azan berkomandang 8.45 malam dia datang ke masjid dia dengar azan komandang 5.54 pagi dia hadir ke surau dengar azan komandang 4.45 petang asal dia hadir tak ada nazan bermula dia dah sampai tak ada nazam bermula, dia dah siap dah untuk ke masjid. Itulah orang yang dahulukan Allah Subhanahu taala. Dalam keadaan tahu Allah aku dahulukan. Agama Islam, agamaku, perintah Allah, perintah yang aku tunaikan. -tunai. Ini tuan-tuan semangat kita. Tapi bila kita kadang-kadang ada benda luar daripada itu, ini masalah kita tak nak berlaku pada kita. Waktulah kemalasan, keengganan, tidak mahu tak kesungguh ini kita meminta jauh kepada Allah saya nak ajar tuan pada malam ini saya buat cap kali banyak tempat bacalah satu doa doa ini doa daripada hadis Abu Daud dalam kitab Abu Daud disebutkan berdoa pada kita Nabi ajar Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an Aku minta kepada-Mu ya Allah, aku dapat ilmu yang bermanfaat kita minta kepada Allah ilmu yang bermanfaat wa rizqan halalan tayyib rizqi yang kehalalannya rezeki yang baik-baik masuk duit ringgit walaupun singgit halal bila halal hati kita makin bercahaya tak rosak insyaallah bila halal hati kita makin berilmu tak jadi punah ganah sebab kalau masuk benda haram hati makin rosak jiwa makin sakit banyak masalah wa amalan dan amal engkau terima. Amal yang kau terima, aku buat amal kau terima ya Allah. Yang sunat yang wajib aku buat dalam keadaan kulitih macam mana aku buat ibadat? Karena mu terima. Ini antara doa Nabi ini. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan halalan tajiban wa 'amalan mutaqabbala. Siapa yang tonton live pada malam ini boleh check balik di minit ke berapa ni? Minit yang ke-50 lebih kurang. Ha? Tak kepada kita Minit berapa ni? Betul Lebih kurang lah Boleh check balik lah doa ni Hafal Yang dah hafal baguslah Yang belum hafal Amalkan Pagi petang malam siang Tak boleh baca sekali Baca 10 kali Tak ada masalah Tak ada baca sekali baca 10 kali Tak ada masalahnya Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an Warizqan halalan tajiban Wa amalan mutakabbalah kita minta ilmu yang bermanfaat masuk ke dalam hati kita. Kita minta rezeki halal masuk ke dalam kantong kita. Kita minta amal diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amal kita Allah terima, bukan tolak. Amal sunat wajib kecil besar Allah terima. Ini semua rintihan pada Allah. Kita minta Allah terima kita dan Allah tak tolak kita. Allah pandang kita bukan orang kata apa, pulau kita tidak. Tuan-tuan, bila sampai rukun Islam yang kelima termasuklah haji sekarang ni alhamdulillah ya di mesuar kita ramai dapat haji ni ada pergi haji tahun ni empat orang. empat orang dah pergi dah satu oh satu eh, sulsa yang akan pergi masyaallah kita doakan yang akan pergi safaran sa'id dan tayyibun barakah safar yang sejahtera dan safar yang Allah berkati insyaallah pergi dengan haji mabrur dan pulang dengan haji Allah kabulkan insyaAllah baik tuan-tuan ibadat haji saya tak nak bincang haji detail lah bukan masa tapi nak ambil rumusan saja satu amalan yang tidak bebankan tuan-tuan anggap -tuan, haji don't think haji ni benda yang menyusahkan ke? memanglah secara fizikal menyusahkan sebab orang ramai cuaca pun panas orangnya pun siapa pergi haji tahu sangat lah kan dengan orangnya sibuk di padang Arafah berebut tandas itu memang seperti belaka tapi hakikatnya ialah Allah minta kita haji sekali seumur hidup je bukan sampai tiap tahun al hajju marratun wa in zada fa watatawah. haji sekali seumur hidup yang berbaki itu sunat saja Allah tak minta tiap tahun dapat pergi sekali alhamdulillah cuma kita ni tak puas hati pergi kali pertama sebab apa sebab tak lengkap kita punya ibadat tu kita pun tengok, ish aku ni banyak kekurangan. Pat Patutnya, gitu kena buatlah. terbaik. Sebab nak pergi balik kedua bila, tak tahu. Itu sepatutnya. Fokus betul. Fokus dengan ibadat. Jangan tinggal masjid. Segera duduk, duduk agak dalam berzikir manjang. Buat ibadat. Dia nak berehat di hotel, berehat di tempat penginapan. Subuh tak pergi, asar pun tak sampai. Tak boleh jadi macam tu. Jadi balik boleh kecewa lah kita. Aku masa 40 hari di Mekah itu, ish banyak kurang. Kurang apa? Memang ada lah Sebab kita silap Lepas tu fokus Penuhkan Sebab Allah minta sekali seumur hidup Dan kemudian haji ni Satu ibadat ke arah untuk Merapat kepada Allah Ampun dosa macam-macam Bukan bermalan Haji tempoh sikit panjang Tak panjang mana tuan-tuan Siapa kata haji sampai 40 hari Itu anugerah tabung haji kepada jemaah dia Baguslah 45 hari 48 Ada 2 pun ada ni tapi ramai biasa 47-48 hari Alhamdulillah lah Terbaji bagi anugerah kepada Yang buat haji dengan anugerah Tempoh 48 hari Tapi haji 45 hari je Bermula wukuf di Arafah 9 Kemudian hari-hari Melontar -hari, di Mina Jamarat 13 habis ya Mana hari 9, 10, 11, 12 habis 45 hari saja haji ni Habis 13 habis dah Selesai dah dengan maksud selesai haji kita. Nampak lima hari saja dalam tempoh seumur hidup Allah minta buat haji. Apa benar ke? Tapi ada orang kadang-kadang Allah Akbar. Rezeki ada tapi dia kata apa? Tak sampai suruh lagi nak ke Mekah. Bukan duit tak ada, duit ada, istirahat tu ada, masa pun ada. Tapi tak ada hidayah nak sampai ke Mekah. Sampai dia kata apa? Tak ada suruh nak ke Mekah lagi. Suruh apa tak tahu. Tapi melancung melancung ke Australia tiga tiga empat kali dah. Ada seru pula. Melancung Langkawi tiap tahun dua lima kali, empat lima kali ada seru. Jadi ini kadang-kadang hati kita rosak juga tu. Hati rosak tu namanya. Tak apalah saya nak komen yang penting adalah benda haji satu proses untuk kita dekat Allah SWT. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, dalam Islam ni tak ada benda susah sebenarnya. Allah jadikan Islam tu agama yang cukup mudah dilakukan, dilaksanakan. Cuma yang susah. Bila kita punya Islam yang kita lalui tak betul, kemudian bila Islam tak jelas kepada kita, hati kita pula rosak. Ha, bila hati dah rosak, maknanya perjalanan kita makin haru lah Bila hati dah rosak, timbullah dalam hidup kita macam-macam ancaman yang merosakkan. Timbullah bila hati rosak, dia hidup keadaan agama tak kuat di dada, di hati, dia mula hidup suasana ketintang pukang. Dialah orangnya yang bersifat dengki, dendam, mencaci, memaki, nak bakar orang pasal-pasal. Berbalah dengan orang kiri kanan, bermusuh dengan orang, cari benda yang haram, tinggal kerja kebaikan, pahala tak dibuat, dosa dilakukan, duit ringgit kadang-kadang masuk yang haram, tak kira rasuah, tak kira benda apa, yang penting dicari benda-benda yang -benda yang menyeronokkan. Sebab hati kita rosak. Sebab kita nak sangat tuan-tuan, kita hidup suasana, Landasan kita betul Betul landasan hati kita akan bercahaya Kita nak kepada kuat Baik, keringkas dalam masa 5 minit saja lagi Memadai jam 9 Sekarang pukul 9 kan? Bukan pukul 10 Pukul 9 Saya nak ringkaskan Tanya dulu lepas ni Selesai, saya punya 5 minit lagi Saya bagi ruang insyaAllah tapi, tapi syarat jangan panjang soalan kalau cerita panjang, saya tambah setengah jam lagi. Ada ah, Ya? Saya nak ambil minat minit gaji. Bagi saya bagi gaji Tuan-tuan, sebab itulah kita nak ke mana? Jawapan saya sekarang kepada tuan-tuan, jom sama-sama kita bangunkan balik hidup beragama dengan hati kita. Apa caranya? Yang pertama, ini jawapan dalam Islam bukan sebagai jawapan. Ini jawapan dalam agama kita sendiri. Nabi beri keperingatan. Nabi beri kita panduan. Bukan saya saja nak buat. Bukan saya cakap atas asas saya punya Peringatan tidak. Ini pada Nabi salah. Antara jalan kita ialah tuan-tuan. Pertama Nabi minta kita sentiasa jaga amal salih. Badiru bil amali salihati. Cipta dalam hidup suatu son sekarang suatu kesenok untuk buat amal salah Segera. Jangan tangguh. Amal salah jangan tangguh. Maksudnya apa dia? Segera. Lawan ke kema, lawan kita pergi kemahuan tidak elok. Contoh ada tabung. Walaupun kita rasa tak nak sumbang banyak, sikit pun tak apa. Contohnya, ada infak orang minta kita sumbang. Lawan kemahuan yang tidak elok. Apa dia bakhil? Aku nak sumbang. Harta aku bukan aku punya, Allah yang punya. Ha, ambil. Tak boleh sikit, banyak pun tak apa. Tak boleh banyak, sikit pun tak apa. Makna amal salah. Amal salah kita itu contoh bapak-bapa nenek evam. Kita dengan amal kita sistemkan kita punya hidup dengan program untuk amal salah. Tiap hari. Tak boleh baca ayat Quran sampai satu surah. Baca sepuluh ayat. Contohnya pegang Quran. Tak boleh baca surah Al-Imran. Baca surah Al-Maun, surah al kawthar surah al-fatahu surah apa ni surah al apa ni apa ni, surah pendek-pendek lah al-ikhlas dah tak boleh baca besar pasal programkan paling tidak satu surah sahaja contohnya programkan itu amal soleh tu mesti cari masa aku ni memang tak nak baca sangat tapi aku programkan kata suruh nanti kita untuk baca Quran tuan-tuan itu amal soleh maksudnya saya ialah kita tekan kita untuk segera amal soleh fikir macam tu sebab dalam Islam, amal salih adalah bekalan kita. Kita baca Quran. Tak banyak pun, hanya ayat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Quranil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Berapa ayat baru? Tiga ayat. Bukan 83 ayat sampai hujung. Tiga ayat baru contohnya. Tetapi Allah beri pada kita pahalanya ikut huruf. Ya sin Ya sepuluh pahla Sin sepuluh pahla Wal quranil hakim Wah wow, sepuluh pahla Sepuluh pahla setiap huruf Makna apa tu? Allah berikan rezeki amal kita dengan pahala yang tak pernah mengurangi Bayangkan bukan baca tiga ayat Dia baca sampai habis ayat Sama surah lain Bayangkan Kita kekalkan Lawanlah Tapi masalah kita kadang-kadang kita tak mengekali semua macam ni sebab kita lebih tertarik kepada benda-benda yang memalsukan kita hidupan kita. Nak seronok, santai, nak tidur lebih. Silaplah kita. Amal kita. Kata Nabi, badiru segera dengan amal salah. Kukuhkanlah. Yang dah buat, terus. Yang belum bersedia, terus kalah. Kita istiqamahkan insyaAllah. Azan, Maghrib, 7.28 28. Rekodkan dalam hati Mila 78, sekarang minggu ini 78. Jam 7 paksa hati kita untuk tak boleh ke mana-mana dah. Hanya ke masjid. Walaupun kita sedang ke mana-mana, kita segera nak balik segera sebab apa nak ke masjid. 7.30 ni maghrib. Paksa kan? Tak boleh mari. Seawal jam 7, mari dekat-dekat maghrib. Maksudnya sampai. Mula-mula kita rasa agak lewat sampai. Tapi kalau dah biasa kita jaga waktu maghrib. Lama kelamaan jam tujuh dah sampai insyaAllah. Dia datang tuan-tuan sebab itulah kata Imam Al-Ghazali. Ini kaedah dalam beragama. Kata Imam Al-Ghazali. Bila kita mudawamah. Mudawamah ni bahasa Arab. Maknanya. Al-mudawamah al alal khair. Maksudnya begini. Terjemahnya. Bila kita berterusan. Nah, berterusan atas satu benda baik. Jangan bimbang, dia akan jadi benda biasa. Orang Melayu kata apa? Allah tegang biasa apa? Allah bisa tegang biasa. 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 Masih ni. Saya tak faham tu, tapi boleh cakaplah bagi tahu ya. Fahamlah tuan, maksudnya ada kebaikan tu. Allah apa? Allah tegang. Allah bisa tegal biasa. Nah, fahamlah tu, orang lama dia faham. Saya sebut je. Jadi tu agama. Kita mulakan insya-Allah. Dia dalam agama tuan-tuan Bila kita benda yang baik Sikit-sikit jangan bimbang Allah dia tahu rahsia kita Allah campak dalam kita Hidayahnya Kebaikan Allah Akbar. Semua ini pimpin Allah belaka Kita kalau mampu buat macam tu Jangan bimbang Allah akan beri kita rezeki yang lebih jauh lagi insyaAllah Macam orang yang nak mula-mula ke -mula masjid lah Mula-mula dia tak ke masjid lama dah Sementara duduk di setaman Dah 10-11 tahun tak pernah mari Mula-mula mari atas asas anak nak kahwin. Sebab tu imam pendaftar nikah kawasan tu dicari siapa dia tengok oh tu imam rupanya. Dia duduk kawasan taman tangan bukan cempaka, tangan bunga raya lah contohnya. Ya, mana tak tahu kat setapak tu ada satu tangan bunga raya. Duduk dah 10 tahun tak pernah ke surau. Tapi dia tahu anak nak menikah bulan 12 Disember cuti sekolah. Dia mula mari cari tu imam sebab tu imam merangkap pendaftaran di kecerai kawasan. Dia mari mula-mula bukan tu depan pantai imam. Mari duduk belakang sana dekat dengan tandas. Semayang di luar. Tapi kesungguhan tu ada. Kebetulan ceramah ada, dia pun duduk di hujung sana dengan ceramah. Hari ketiga, datang pula dia sebab ceramah ada kesan. Masuk ke dalam sikit, duduk di hujung-hujung. Bukan tuan-tuan ni. Hujung-hujung tu, di tiang. Ya? Ini contoh bukan kata, tunjuk lah dia kata aku ustaz. Bukan-bukan ni, bukan, eh. contoh. Hari kelima mari lagi. Akhirnya beranjak sikit depan. Cek kipas sedap sikit semua. Hari yang bulan ketiga di belakang tu imam. Tambah dengan ceramah pula hadis tafsir. Dia boleh berubah tuan-tuan. Allah Maha Kaya. Bulan ketujuh dia betul-betul siapkan tempat tu imam supaya hafal sejadah. Akhirnya belanja tu imam Tomiam. Eh? Tuan-tuan Belah anak nak menikah dua belas InsyaAllah Lepas anak menikah Dia tak tinggal surau dah Bahkan sorry Dia pula jadi muazzin Ganti muazzin yang dah tak berapa nak larat contohnya Ini berlaku tuan-tuan Allah rezekikan orang ni kebaikan So Allah tak pernah Sempitkan hidup orang beriman insyaAllah Hidayah Allah punya bukan kita Rezeki hidup ni Allah yang beri Ilmu dan sebaik Tuan-tuan sekalian jadi apa yang sebut tadi tentang segala masalah. Yang kedua, ini tutup ni, nak dah. Ni dah lewat pula dah. Dan 10, 9 minit. Pukul 9 dah 9 minit. Tuan-tuan sikit lagi. Yang kedua ialah, jaga kita dengan ilmu. Ilmu carilah. Batu surah masjid, pengkalan kita. Apa ilmu diajar, kita sedang kemudahannya, surah kita lah. Yang kita talaki dengan ustaz kita di Pengajian hadis, tafsir, Quran, duduk bersama. Kemudian yang ketiganya ialah Kita cinta rumah Allah Azza wa Kita senang datang ke masjid bila-bila masa Tak ada ceramah pun mari Tak ada ceramah malam tu kita datang Berjemaah Yang keempat Kita cuba rapati orang-orang salah sama kita Kawan-kawan kita biar orang yang salah Bukan nama salah saja Nama salah tak semuanya terjadi Tapi orang yang salah yang boleh kita rapati Bawa kebaikan kepada kita Apalagi dia ulama' Dia orang alim contohnya Rapati mereka Kawan dengan orang salah Dan yang kelima Kita banyak berdoa kepada Allah Sebab Doa adalah ikatan yang paling utama Bergantung dengan Allah Aku nak hidayah ya Allah Aku nak keimanan Aku nak kebaikan Aku nak syurga Aku nak hidup selamat Aku nak hidup dalam iman Nak mati dengan Islam ini Minta Doa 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 dan doa Doa malam ke siang Siang ke malam Percayalah so doa ini Allah akan dengarin dan Allah sebut dalam Quran, "Ud'uni astajib lakum." Doa aku terima kata Allah Azza wa Kamu nak apa? Hidayah aku beri. Nak selamat aku beri. Jangan bimbang semua ini jalan-jalan kita untuk bina hati, bina hidup. Insya-Allah itulah sekadar pada malam ini. Moga-moga apa yang sampai ke telo sudah diulas oleh guru-guru kita sini. Sekadarnya itulah yang saya mampu ulas bertambah baik insya-Allah kepada kita semua. Amin. Amin. Bagi je. Satu soalan. So, Waalaikumsalam Saya adalah salah seorang Yutaan Peminat Ustaz Allahu Akbar Baga saya Moga Allah rahmati Tuan Haji Dan Allah berkati insyaAllah Doakan saya juga Setiap hari boleh katakan Saya tengok wajah Ustaz di TV Hmm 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 Salam Baitullah Salam Baitullah hmm. Saya Ustaz menangis Saya pun menangis Allahu Akbar Masak saya dulu selalu pergi Sekarang ada tak pergi. Ya. Yeah. Ha. Insya Jadi insyaallah dia tak boleh pergi dia tak boleh pergi sekarang dalam usia sekarang kerana isu covid lah. Yeah. Mudah-mudahan lepas covid selesai insyaallah yang dah boleh pergi insyaallah. Dua minggu lepas saya bersemuka dengan ustaz. Saya duduk dekat ustaz ceramah. Di mana je? Di Masjid Sultan Petaling Jaya. <laughs> Kuliah bulanan saya tu. Ha. Okey. Ha. Terima kasih. Jadi apa soalan ni? Ha. Nah. saya tak payah soal. Bagi saya nombor telefon, nanti saya telefon Ustaz. Okey, insyaAllah. Jumpa saya lepas ni insyaAllah. Lepas ni saya bagi insyaAllah. Okey, insyaAllah. Okay. Terima kasih Ustaz. Jadi soalan beliau, apa nombor telefon Ustaz? Itu soalan beliau ya? Okey. Maksudnya, moga Allah dapat itu haji, apapun ilmu yang itu haji dengar, saya harap itulah saya punya amal soleh saya. Saya sebut sentiasa, apapun saya buat dalam hidup, saya mengajar, saya ceramah, orang dengar orang dengar orang dengar dengar amalkan saya dapat pahala saya nak mati keadaan saya ada amal. apabila saya bercakap sebicara dalam keadaan untuk orang tahu itu ulang saya kalau saya mati sehari dua ini wajib buat apa yang saya telah sebut dalam ceramah itulah pension kubur saya waktulah kita hidup tuan-tuan kita nak kepada pension kubur kita sebenarnya Pencin kubur kita kita dah mati tapi ada pencil yang masuk daripada amal salah kita, anak-anak doa kepada kita, itu pencil kubur kita. Jadi mudah-mudahan Allah berkat kita amin ya rabbal alamin. Aku lu qauli hadza. Subhanallahi wa bihamdihi wa la billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu al wassalamu ala sayyidina Muhammad ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rida'aka wal jannah Ya Allah ya Tuhan kami Mohon kami kepadamu rida'amu syurgamu Allah majammilna bil'afiyati wassalamah Yasilah kami dengan keafiatan Kesihatan dan keselamatan Allah manawir qulubana bil iman Cahayakan hati-hati kami dengan iman Allah maghfir lana zunubana Ya Allah ampunkan dosa-dosa kami Wali walidina dosa ibu ayah kami kama rabbawna sighara bagaimana kedidik kami Pada kecil hingga dewasanya kami Allah marhamna rahmatilah kami ya Allah Allahumma stajib du'ana terimalah doa du dan munajat kami innaka sami'ud du'a kalau Tuhan kami yang mendengar rintihan kami mendengar doa-doa kami mendengar permintaan kami rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah ya Tuhan kami berilah kepada kami dunia yang bahagia membahagiakan kami wa fil akhirati hasanah akhirat yang bahagia membahagiakan kami wa qina azabannar dan jauhkanlah kami Allah daripada sambaran api neraka yang bernyala-nyala menakutkan kami menyusahkan kami sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته